اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها، ولقها برحمتك رضاك، وقها فتنة القبر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Sekarang marilah kita mulakan pengajian kita dengan Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semulakan tafsir Al-Fatihah dengan kita membaca ayat-ayat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Surah Al-Fatihah mengandungi 7 ayat. Kalau menurut mazhab Syafi'i dikira daripada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 1, Alhamdulillahirabbil alamin 2, Ar-Rahmanir-Rahim 3, Maliki yaumiddin 4, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5, Ihdinas siratal mustaqim 6, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 7. Sebab itu mengikut mazhab Syafi'i baca Fatihah mesti daripada Bismillahirrahmanirrahim. Baru sempurna 7 ayat. Kenapa 7 ayat? Kerana dalam Al-Quran diterangkan Allah Ta'ala firman, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Sesungguhnya kami telah turunkan kepadamu sab'an minal matan atau as-sab'al matan. As-sab' itu maknanya 7. Al-matani yang diulang-ulang. 7 ayat yang diulang-ulang pembacaan. Jadi dimaksudkan 7 ayat yang berulang-ulang pembacaan itu ialah Al-Fatihah. Sebab kita berulang-ulang baca Fatihah dalam sembahyang kita apa semua. Jadi dinamakan surah itu As-Sab'al Matan. Jadi kalau sudah diterangkan 7 ayat, 7 lah. Jadi 7 termasuk bismillah. Tapi bagi mazhab Hanafi misalnya, tidak mengira bismillah itu daripada ayat Al-Fatihah. Semua ngambil berkat. Tapi kena 7 ayat juga. Jadi dikira 7 ayat daripada Alhamdulillahirabbil alamin 1, Ar-Rahmanir-Rahim 2, Maliki yaumiddin 3, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 4, Ihdinas siratal mustaqim 5, Siratal ladzina an'amta 'alaihim 6, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 7. Jadi dikira 7 dengan tidak mengira bismillah. Jadi ayat itu dibagi 2, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi 7 tetap 7. Allah Ta'ala mengatakan 7 ayat. Dan tidak termasuk a'udzubillahi minasyaitonir rajim dalam surah Al-Fatihah. Dan tidak termasuk juga a'udzubillahi minasyaitonir rajim daripada ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim itu bukan daripada ayat Quran. Tapi sunnah kita membacanya itu kerana Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran,
fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. Kalau kamu baca Quran, hendaklah kamu berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Tak mula baca itu kena berlindung daripada syaitan yang kena rejam. Jadi Tuhan suruh kita berlindung. Ista'iz billah. Itu ayatnya. Ista'iz billah. Fasta'iz billah. Maka hendaklah kamu berlindung. Jadi kita sebut, aku berlindung. Dia datang bentuk a'udzu billah. A'udzu billah itu maknanya aku berlindung. Kenapa engkau berlindung? Kerana Tuhan suruh berlindung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jadi dia tak termasuk dalam Fatihah. Dan amin juga tidak termasuk dalam Fatihah. Amin itu hanyalah sebagai doa. Kita minta Allah Ta'ala kabulkan permintaan kita. Apa permintaan? Iaitu permintaan kita, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu doa. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jadi di akhir doa itu bacalah amin. Kalau kita perhatikan akhir surah Al-Fatihah ada amin, dan akhir surah Al-Baqarah ada amin. Akhir surah Al-Baqarah, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ada amin. Nak baca amin, sebab itu doa. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Amin. Satu daripada adab membaca Al-Quran ialah bila kita baca ayat yang mengandungi doa, kita berdoa lepas baca ayat. Kalau perkara itu baik, kita minta kebaikan. Dan kalau perkara yang disebutkan dalam ayat itu perkara yang mengancam ataupun perkara yang beri amaran pada kita, kita berlindung. Kalau perkara azab dan sebagainya, kita berlindung. Itu peraturan. Baca ayat rahmat, minta rahmat Allah. Baca ayat doa, amin. Baca ayat yang ada sujud, sujud. Ini apa kan? Sujud tilawah. Dan baca ayat yang menerangkan tentang azab, berlindunglah daripada azab Allah. Misalnya, baca ayat yang suruh tasbih, kita tasbih. Sebab itu bila kita baca Sabbih isma rabbikal a'la, subhanallah, benar tu. Sabbih isma rabbikal a'la, baca sendiri. Sama ada awak baca, yang membaca, awak dengar imam baca. Sabbih isma rabbikal a'la, subhanallah. Sebab ayat tu kata, bertasbihlah kamu memuji Allah yang maha tinggi. Betul tak? Sabbih itu perintah. Perintah. Bertasbihlah. Fa'il amr. Perbuatan suruh. Sabbih isma rabbikal a'la. Bertasbihlah kamu memuji Tuhanmu yang maha tinggi. Sebutlah. Subhanallah. Subhanallah. Itu kita biasa dengar juga. Dan kalau misalnya imam membaca, ini dalam Jumaat ada selalu. Apa dalam surah Al-Ghashiyah itu disebutkan satu ayat, illa man tawalla wa kafara fa yu'adzibuhu Allahul 'adzabal akbar. Melainkan orang yang berpaling dan orang yang dustakan, maka Allah Ta'ala akan azabkan orang itu dengan azab yang besar. Itu amaran. Kita pun minta kepada Allah, Allahumma qina min 'adzabi, Allahumma qina 'adzabak, atau Allahumma ajirni min 'adzabi, ya Allah selamatkan aku daripada azab. Tapi kita tak boleh doa dengan bangsa lain dalam Arab. Kalau dalam sembahyang, kalau luar sembahyang tak apa. Atau doa dalam hati, Allahumma ajirni min 'adzabik, ya Allah selamatkan aku dari azabmu. Itu semuanya bergantung kepada kalau kita fahamkan maksud ayat itu. Kalau kita tak faham, tak benar, tak apa. Ya. Kemudian ayat lagi lepas itu pula ada satu ayat lagi. Inna ilaina iyabahum, Nabi SAW, Thumma inna alaina hisabahum. Sesungguhnya kepada kamilah kembalinya mereka, dan sesungguhnya kamilah yang akan mengira-ngira mereka.
Jadi kita minta, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, kiralah aku dengan perkiraan yang mudah. Ataupun Allahumma adkhilni al-jannata bighairi hisab. Ya Tuhan, masukkanlah aku ke surga tanpa kira-kira. Itu. Jadi itu satu daripada adab-adab Al-Quran. Itu kesempurnaan adab. Jadi amin ini juga daripada adab. Tapi dia tak masuk dalam ayat Al-Quran. Jadi amin bukan ayat Quran. Cuma bila kita baca Fatihah, nak baca amin. Itu nanti kita akan uraikan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh sekalian alam. Ar-Rahmanir-Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, yang memerintah pada hari kemudian. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkaulah yang kami sembah dan kepada Engkaulah kami memohon pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yaitu jalan yang telah Kau kurniakan atas mereka nikmat. Yaitu jalan yang telah Kau kurniakan atas mereka yang mendapat nikmat. Bukan jalan mereka yang dimurkai dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Amin. Kabulkan. Itulah pengertian Al-Fatihah ayat demi ayat. Ya. Al-Fatihah ini merupakan satu surah yang banyak fadilatnya. Nanti akan diterangkan fadilatnya. Dan surah ini merupakan intisari ataupun khulasah ataupun kesimpulan daripada Al-Quran keseluruhan. Jadi rahsianya, pastinya terkandung dalam Al-Fatihah. 7 ayat berulang-ulang. Oleh kerana itu, kita berulang-ulang membaca. Bagi orang yang tak baca Quran banyak-banyak, tak hafal Quran pun membaca Al-Fatihah banyak pun, alhamdulillah. Dan bagi orang Islam yang beramal dengan amalan Islam, sekurang-kurangnya satu hari, satu malam 17 kali Al-Fatihah dibaca. Kurang-kurang tidak. Dalam 17 rakaat yang dia sembahyangkan, ya, sembahyang fardu yang 5 waktu pada hari-hari. Itu paling kurang didapat fadilah membaca khulasah Al-Quran atau intisari Al-Quran atau umum. Ya. Jadi sebelum kita pergi jauh mentafsirkan surah ini, kita bincangkan dulu beberapa perkara yang berhubung dengan surah ini sebagai mukaddimah atau pendahuluan. Yang pertama sekali, nama surah. Yang terkenal namanya Al-Fatihah. Walaupun dalam ayat itu tak ada pun perkataan Al-Fatihah. Biasanya nama surah ini dalam Quran ada perkataan nama surah itu dalam surah. Misalnya surah Al-Baqarah, ada cerita Al-Baqarah ke dalam. Ada sebut perkataan Baqarah surah. Kalau surah An-Nisa, ada cerita An-Nisa atau wanita dalam surah. Biasanya gitu. Kalau Al-Fil, ada perkataan Al-Fil tu kat situ. Ada perkataan, dia ambil perkataan ini nama. Tapi Al-Fatihah ni namanya itu tidak ada dalam susunan ayat dalam surah, tetapi dinamakan dia dengan Al-Fatihah. Makna Al-Fatihah itu ialah pembuka. Iftitah kata orang Arab. Pembuka kata. Pembuka Al-Quran.
dengan Al-Fatihah. Walaupun dari segi sejarah, ayat yang mula-mula turun bukan Fatihah. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Tapi itu tidak jadi pembuka Al-Quran yang bertulis. Tapi pembuka Al-Quran dari segi turun. Cuma di sini perlu saya beri peringatan. Bolehkah kiranya kita susun Al-Quran ini menurut awal akhir turunnya ayat? Dengan arti kata kita mulakan Al-Quran ini dengan Iqra'? Tak boleh. Tak boleh. Pasal apa tak boleh? Kerana bentuk susunan Al-Quran dengan bermula dari Al-Fatihah dan berakhir Qul a'udzu birabbin nas, di dalamnya ada ayat yang dulu turun kemudian tulisannya, dan dulu kemudian turunnya awal letaknya. Itu semuanya dengan arahan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penulisan Al-Quran yang ada sekarang ini, atau bentuk Al-Quran yang ada sekarang ini dengan susunan mulai dari Al-Fatihah, akhirnya Qul a'udzu birabbin nas, ini adalah dengan tauqif. Tauqif. Tauqif itu boleh kita tafsirkan arahan dari Nabi Muhammad, dan tentunya Nabi Muhammad bila mengarahkan dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikut sejarahnya, bila turun ayat-ayat ini kemudian, setelah turun ayat pertama, kedua, ketiga, kemudian dah banyak turun ayat, Nabi pun mengarahkan sahabat-sahabatnya. Kamu baca ayat ini sebelum ayat. Baca ayat ini selepas ayat ini. Baca surah ini sebelum surah ini. Baca surah ini selepas surah ini. Begitulah Nabi mengarahkan setiap kali ayat turun, setiap kali surah turun. Gitu. Dan alhamdulillah para sahabat itu cukup teliti. Hafal mereka dan ingat mereka arahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka pula mendengar amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang. Kerana Nabi Muhammad mimpin sembahyang. Baca Al-Quran dalam sembahyang, baca surah-surah. Jadi sebagaimana Nabi baca mengikut dulu, kemudiannya begitulah yang diamalkan dan begitu ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi janganlah kita hiraukan ataupun janganlah kita ragu atau janganlah kita jadikan masalah kenapa ayat yang akhir turun ada di permulaan Al-Quran dan ayat yang mula-mula turun ada di akhir Al-Quran. Begitulah arahan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan apa yang bertulis dalam mazhab kita ini adalah mengikut sebagaimana yang telah diamalkan oleh kaum muslimin dari zaman ke zaman sampai ke zaman kita ini. Al-Quran bermula dari Al-Fatihah dan berakhir dengan Qul a'udzu birabbin nas. Ya? Oleh sebab itu nama surah ini dinamakan Al-Fatihah, pembukaan. Dan dinamakan juga Ummul Kitab. Ummul Kitab, ibu kitab. Jadi maksud ibu kitabnya ibu Al-Quran. Dan ibu di situ maknanya sesuatu yang meliputi, sesuatu yang menjadi sebagai kul atau apa begitulah, ya, ibu dia. Dan dinamakan juga Ummul Quran, Ummul Kitab dan Ummul Quran. Jadi Ummul Quran dan Ummul Kitab ini ada satu tafsiran lagi. Yang di sisi Allah Ta'ala di Lauh Mahfuz pun Ummul Kitab. Ya? Bagaimana firman Allah Ta'ala, Yamhullahu ma yasha' wa yuthbitu wa 'indahu Ummul Kitab. Allah boleh memadam apa yang dikehendaki oleh Allah, dan Allah Ta'ala juga boleh menetapkan apa yang dikehendaki oleh Allah, dan di sisi Allah ada Ummul Kitab. Ini makna ayat ni menerangkan kepada kita bahawa Allah Ta'ala ada menurunkan kitab-kitab sebelum Al-Quran.
Tetapi ada yang Allah Ta'ala masukkan. Dah habis cerita hukum ni. Dah tak ada lagi. Ayat Quran pula dipakai. Hukum Quran pula dipakai. Di padang yang lama. Ini telah menjadi isu kepada ahli-ahli kitab. Kenapa boleh padam-padam kitab ini? Ya, kenapa tak pakai lagi kitab yang mula-mula tua? Yang pertama sekali, kitab-kitab yang pertama yang lama-lama tadi diubah oleh mereka. Kemudian Allah Ta'ala menurunkan ayat Yamtullahu ma yasha. Allah boleh padam apa yang dia kehendaki dan boleh ditetapkan apa yang dia kehendaki. Wa indahu ummul kitab, ibu kitab di sisi Allah Ta'ala. Itu tafsiran satu ummul kitab. Dan Al-Fatihah juga dinamakan ummul kitab, yakni ummul kitab Al-Quran, ummul Quran, ibu Al-Quran. Setelah itu ramai ulama berpendapat intisari daripada isi Al-Quran dalam Al-Fatihah. Dan dinamakan juga As-Sab'ul Matani. As-Sab'ul Matani. 7 ayat yang berulang-ulang. Tadi telah dengar. Dan dinamakan juga Al-Quranul Azim. Jadi Al-Quran yang besar itu yang 6,000 ayat lebih Al-Quran. Dan Al-Fatihah itu juga dinamakan Al-Quran. Dengan tersendiri. Jadi Al-Fatihah ni mendapat kelebihan kerana nama-namakan dari Al-Quran dan diintisari dari Al-Quran ada kat situ. Jadi kira-kira gambaran kecil bagi Al-Quran yang 30 juz. Ini diambil dari hadis Nabi SAW. Bukan kata ulama cakap-cakap suka-suka begitu saja, tidak. Diambil dari hadis Nabi. Tetapi Nabi SAW, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ummul Quran, wa Ummul Kitab, wa Sab'ul Matani, wal Quranul Azim. Itu hadisnya. Maksudnya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maknanya Al-Fatihah. Karena mulanya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya? Ini juga, hadis ini juga menjadi dalil bagi ulama yang mengatakan Al-Fatihah bermula dari Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita nampak ya? Tadi kita kata Bismillah kira. Tapi ada ulama kata Bismillah tak kira. Kenapa? Ulama ni cakap sesuatu juga ke? Tidak. Semua ada dalil. Kerana Nabi pernah menyebutkan ya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ummul Quran. Jadi tak disebut Bismillah dari mulut. Jadi mula dari Alhamdulillah. Itu nanti akan kita terangkan bagaimana dalil-dalil mereka ya. Jadi Nabi kata Alhamdulillahirabbil alamin Ummul Quran dan Ummul Kitab, ibu Al-Quran, ibu kita, dan As-Sab'ul Matani, 7 ayat yang berulang-ulang, wal Quranul Azim, dan juga Al-Quran yang maha besar atau yang besar, ya, atau yang mulia. Jadi itu pengertian nama Al-Quran atau nama Sab'ul Matani. Kemudian dinamakan juga surah ini dengan surah Alhamdulillah. Jadi boleh kita namakan Alhamdulillah. Ya? Jadi kalau satu orang berkata, mari kita baca Alhamdulillah. Bolehlah. Mari kita baca Al-Fatihah. Bolehlah. Sebab Alhamdulillah itu pun nama itu. Suratul Hamd. Suratul Hamd. Alhamd. Dan dinamakan juga surah As-Salah. As-Salah. As-Salah itu maknanya sembahyang. Tapi Al-Fatihah dinamakan As-Salah. Kerana dalam sebuah hadis Nabi SAW menerangkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, berfirman dalam hadis Al-Qudsi, bukan Al-Quran. Dalam hadis Al-Qudsi Allah berfirman, qasamtu salata baini wa baina 'abdi. Saya bagi as-salah antara saya dengan hamba saya. Tapi maksud daripada as-salah itu Al-Fatihah. Kerana satu daripada kelebihan Al-Fatihah, dia terbagi dua. Satu bahagian untuk Allah, satu bahagian untuk hamba, dan di tengah-tengah antara Allah dengan hamba. Itu menurut
firman Allah dalam hadis itu. Bila kita kata Alhamdulillahirabbil alamin, ya, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ini untuk Allah. Segala puji bagi Allah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah yang merintah di hari kiamat. Itu Allah lah, puji Allah, ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini antara kita dengan Allah. Iyyaka na'budu, Engkaulah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepada Engkau kami minta tolong. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk anggota, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, yaitu bukan jalan mereka, yaitu jalan yang telah Kau kurniakan pada mereka yang dapat nikmat, bukan jalan mereka yang terkutuk, dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Itu untuk apa? Untuk aku. Jadi inilah Fatihah, ya. Jadi dinamakan di situ surah As-Salah, ya. Dan dinamakan surah Asy-Syifa. Asy-Syifa. Dan ada yang menyebut Asy-Syafiyah. Maksudnya penawar. Penawar. Al-Quran itu penawar, ya. Al-Fatihah sendiri pun penawar. Sebab Allah Ta'ala firman dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan Al-Quran ini ada yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang mukminin. yakni ayat-ayatnya menjadi rahmat dan penawar, syifa. Dan Al-Fatihah itu sendiri syifa, penawar. Kerana hadis Nabi SAW diriwayatkan oleh Ad-Darimi, Fatihatul Kitab syifa'un min kulli sum. Fatihatul Kitab syifa'un min kulli sum. Fatihah pembukaan Alkitab, penawar dari segala racun, kata Nabi SAW. Nawar dari segala penyakit. Al-Fatihah. Dan ayat yang lain mengatakan Al-Quran itu juga penawar. Khususnya Al-Fatihah ini ada nafs yang tersendiri. Oleh sebab itu dalam banyak hal kita bacakan Al-Fatihah. Ya tidak? Apa-apa hal dimulakan dengan Al-Fatihah. Majlis dimulakan Al-Fatihah. Ada orang minta berkat, minta doa selamat, Al-Fatihah. Kalau susah apa orang perlu baca, minta tolong awak bacakanlah saya hari ini apa semua. Siapa-siapa pun kalau orang datang minta tolong, tak apalah. Awak tahu Fatihah, baca kalau Fatihah. Mudah-mudahan dengan mulut awak, insyaAllah, dengan bacaan awak dapat. Ini rahmat Allah Subhanahu Wa Taala beri pada kita. Ya, penawar ada dalam diri kita. Apalagi orang yang hafal Quran tu, alhamdulillah lah. Banyak penawar dalam diri dia. Tapi alhamdulillah Fatihah semua Islam hafal. Kalau ada yang tak hafal Fatihah tu memang teruk betul lah orang Islam. Fatihah tak hafal lagi. Dia penawar. Obat dalam tu. Baca Al-Fatihah. Ya. Sebab dia penawar. Dan dinamakan juga dia Ar-Ruqyah. Ruqyah itu juga obat atau penawar, atau kita kata apa ya, bacaan untuk jadi pelindung atau jadi obat. Ini Ar-Ruqyah ni dalam bahasa Arab, ya. Kalau kita baca apa-apa ayat kita sembuh ke apa ke, itu Ruqyah. Ruqyah bukan nama orang Melayu Ruqyah, bukan itu lain. Jangan pula kita kata kalau itu Ruqyah penawar kan. Ya, bukan. Ya. Ruqyah kita dekat orang Melayu punya nama ni pada Ruqyah. Dia orang Melayu bilang Ruqyah. Ni Ruqyah perkataan itu sendiri daripada perkataan raqa yarqi. Raqa tu artinya membacakan sesuatu, mengobat orang, mengobat. Ya. Ini ada satu peristiwa diriwayatkan, ada disebut dalam hadis Al-Bukhari. Sekumpulan orang Islam singgah di satu tempat. Dalam perjalanan mereka, kafilah atau apa, singgah di satu kampung.
Kemudian orang-orang yang singgah ni mengharapkan orang-orang yang ada di kampung tu menerima mereka sebagai tamu. Berilah sikit apa-apa, makan ke apa, air ke apa, tak ada. Orang kampung ni buat bodoh saja. Ini orang-orang yang datang. Jadi dia orang pun kata-kata dalam hati, tak ada pun satu orang kampung ni yang jemput kita tu, ya, yang tawarkan kita minuman ke makanan ke apa, tak ada. Tak apalah, sudah kita diam-diam dulu. Entah macam mana menurut riwayat itu, ketua kampung tu kena patuk ular. Kena patuk ular. Jadi orang kampung tak tahu apa nak bikin, ya. Jadi mereka kata, cubalah kita jumpa dengan orang-orang yang datang dari luar. Barangkali mereka tu ada apa-apa boleh obat kita atau apa, tanyalah. Ketua kampung. Jadi mereka datang jumpa. Ada kamu boleh menawarkan sesuatu obat ni, ketua kampung kita kena apa? Kena patuk ular. Mereka kata, bolehlah. Kita bacakan ayat Quran yang ada pada kita. Termasuk Al-Fatihah. Dan Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil nas, surah-surah yang penting. Mereka pergi, mereka bacakan Qul huwallahu ahad, Al-Fatihah ni semua. Bacakan tempat baik. Maklum, ya? Sahabat-sahabat Nabi dengan orang baik-baik. Ya? Baik. Jadi bila dah baik, mereka kata kita mau upah. Ini peluang. Ini orang bokit dulu. Satu benda pun tak ada kasih apa-apa. Sekarang kita minta, ini tak baik. Ketua kampung kata kasih mereka beberapa ekor kambing. Ini banyak ni. Kasih kambing. Dan mereka ambil itu kambing, mereka pula terfikir, kita ni boleh kambing. Saya ni baca Quran ni. Boleh ambil upah ni. Mereka takut pula. Tak salah, tak apa. Ya. Dan mereka kata tak apalah, kita bawa balik jumpa Nabi SAW. Mereka bawa balik dan mereka tidak bagi dulu kambing tu. Mereka jumpa Rasulullah. Mereka ceritakan ini ya Rasulullah. Kita ada bacakan ayat-ayat ini. Kemudian mereka kata kita upah. Boleh kita ambil ini. Nabi kata yang utama atau yang baik yang kamu dapat upah kerana membacakan ayat-ayat ini, kata Nabi SAW. Maknanya kamu boleh ambil. Oleh sebab itu ulama ambil kesimpulan, mengajar Quran boleh ambil upah. Boleh ambil bayaran. Mengajar Al-Quran. Tapi kalau jadi imam sembahyang ada masalah. Mengajar kan? Ya? Tapi itu semua kita cakap lah. Tadi kita panjang. Ya? Kita tafsir. Semua boleh ambil. Dan Nabi kata pada mereka, masukkan saya satu saham. Nabi tidak bahagian. Pasal apa? Mereka, Nabi tahu. Barangkali kalau Nabi bilang boleh pun, mungkin mereka ni ada syakwa sangka barangkali Nabi kesian dengan kita. Kita dah terambil, Nabi kata boleh, begitu aja lah. Tidak. Nabi yang nak yakinkan yang itu bagus, yang itu halal, taruh saya satu saham kepada Nabi. Kalau bagi saya sikit. Jadi dengan begitu, mereka begitu yakin. Kalau tak boleh, takkan Nabi sendiri ambil. Begitu Nabi meyakinkan mereka. Jadi kira-kira saya ada share juga kata Nabi, walaupun kamu yang baca. Ya. Di situ sebelum itu yang saya nak terangkan, Nabi tanya pada mereka, apa kamu ayat kamu baca? Berkata kan bacalah Al-Fatihah apa semua. Nabi bertanya pada mereka, wa ma yudrika annaha ruqyah. Ini dia hadis Nabi. Wa ma yudrika annaha ruqyah. Macam mana kamu tahu yang ini jadi penawar? Kata Nabi. Memang dia penawar. Dan Nabi tak bilang dia penawar. Dari mula-mula Nabi kasih itu ayat, bacalah, amalkanlah, sembahyanglah kamu dengan ayatnya semua. Fahamkan maknanya. Hayati maknanya. Kemudian mereka ni pula pandai-pandai pula jadikan apa macam ubat. Ya? Jadi Nabi tanya macam mana kamu tahu ini? Mereka kata yang sebenarnya kami dah tak ada apa-apa nak buat lagi ya Rasulullah. Kami bacalah ini. Jadi hadis Nabi itu menunjukkan memang penawar. Semua dari mula Nabi tidak bilang ini penawar. Ya. Tujuannya Fatihah ini bukan kan memang untuk mengamalkan, untuk menghayati makna-maknanya, untuk kita fahami maknanya. Ya, tapi memang boleh jadi obat.
Tapi janganlah kita jadikan dia sebagai ubat aja, sebagai tukang ubat Quran aja. Quran ni untuk undang-undang, untuk perundangan Islam, untuk diamalkan isinya. Tapi ada orang untuk itu saja. Dapat saja, tapi dia punya stok tu dah kecil lah, bukan? Dan ada orang mahamkan, kalau ada orang mati saja baca Quran, orang hidup tak boleh baca. Ya? Mana saya? Jadi ini pahaman-pahaman. Padahal Al-Quran itu menyeluruh untuk dunia dan akhirat. Yang tak jadikan dia penawar, memang penawar kerana dia ayat-ayat Allah. Dan tengok pula isi-isinya, Masya Allah. Yang takkan ilmu sains, takkan data-data sains, cuba baca ayat-ayat tentang langit, bumi, bulan, matahari. Yang tak dari segi bahasa, yang tak dari segi apa, semua ada dalam Quran. So Allah Ta'ala terangkan pengertian-pengertiannya. Ayat-ayatnya ringkas sebagai pembuka jalan, pembuka fikiran manusia untuk kita amalkan dalam dunia ini untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita cakap ni pasal perkataan itu ruqyah itu datang. Jadi ada yang mengatakan ruqyah itu juga nama bagi Al-Fatihah. Dan dia juga dinamakan asas, suratul asas. Asas. Al-asas itu artinya asas Quran. Asas Quran. Dan dia juga dinamakan Al-Kafiyah. Al-Kafiyah. Cukup. Yang cukup. Komplit. Kalau tak baca ayat lain, baca Fatihah. Alhamdulillah. Cukup. Dapat baca Quran. Dan dia juga dinamakan Al-Waqiyah. Pelindung. Pelindung. Al-Waqiyah. Dan dia juga dinamakan Al-Kanz. Al-Kanz maknanya terbendahara. Inilah nama-nama bagi Al-Fatihah. Kalau mengikut kaedah bahasa Arab, ini dari segi bahasa ditinjau, setiap perkataan yang banyak nama menunjukkan kataan, setiap perkara yang banyak namanya menunjukkan perkara semula. Itu dalam kaedah bahasa. Sebab itu katanya ada perkataan-perkataan, ada benda-benda, perkataannya banyak sekali menjadi nama. Misalnya orang Arabnya, binatang yang singa tu singa, paling banyak nama, paling banyak perkataan bagi singa. Singa itu dalam bahasa. Dia kata itu binatang hebat, pasal namanya banyak. Beberapa perkataan atau sampai 7 sampai 8. Walau perkataannya masyhur tu asad singa tu, tapi ada perkataan-perkataan lain. Dan banyak dalam bahasa Arab perkataan tu banyak namanya. Itu tentang nama surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah ini diturunkan di Mekah. Itulah qaul yang mu'tamad. Tapi ada riwayat turun di Madinah. Tidak kuat. Tetapi ada sebahagian ulama mengatakan 2 kali turun. 2 kali turun dibawa oleh malaikat itu. Kali turun di Mekah dan sekali lagi turun di Madinah. Dan ada riwayat juga surah inilah surah yang mula-mula turun secara komplit. Sebab surah-surah lain tak komplit turun dari awal sampai akhir. Surah-surah pendek ni komplitlah turunnya. Tapi kalau surah Al-Baqarah tu berapa 280 ayat tidak turun sekaligus. Sikit campur saja. Komplit surahnya kemudian lama. Tapi ada surah-surah pendek diturunkan sekaligus. Ada riwayat mengatakan surah pendek yang pertama turun Al-Fatihah. Apa beza surah dengan ayat? Ini kita kena faham. Surah itu maknanya beberapa ayat yang mengandungi satu cerita, ada awal dan ada akhir. Itu surah. Dan biasanya kalau kita tengok dalam Al-Quran, surah itu bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia. Misalnya surah yang pendek, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. 3 ayat. 1 surah komplit
awal akhir ceritanya semua kat dalam tu. Surah. Jadi kalau ayat bukan surah, tapi mungkin panjang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ini bukan surah, ini ayat. Satu ayat. Ayat 255 surah Al-Baqarah. Satu ayat. Tapi panjang. Yang ini satu surah. Pendek. Surah tu boleh kita katakan apa? Satu fasal. Satu fasal. Kalau dalam bahasa Inggeris disebut chapter. Satu chapter. Ada awal, ada akhir. Jadi surah yang paling panjang, surah Al-Baqarah, macam-macam cerita dekat dalam. Mulanya dari bismillah, teruslah awak 2 juz lebih, sampai akhir wa'fu 'anna wa fil arhamna anta maulana fansurna 'alal qaumiz kafirin. Baru habis surah. Tapi kalau surah apa namanya, Inna Ataina, ini pendek ni. Jadi surah yang mula-mula turun secara komplit, ada setengah riwayat mengatakan Al-Fatihah, tapi ada yang setengah riwayat mengatakan surah lainnya. Wallahu a'lam. Jadi turunnya di Mekah itu yang muhkamat, tapi ada yang mengatakan turun di Madinah dan ada yang mengatakan 2 kali turun. Ya. Kelebihan surah ini terbawakan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan surah Al-Fatihah. Dah waktu. Jadi kita berhenti. Jadi sampai pada kelebihan surah Al-Fatihah. Ya, Allahu a'lam.